Bercakap mengenai isu air, Tun Dr. Mahathir berkata Singapura enggan membawa kes perjanjian air Johor Singapura ke Mahkamah Keadilan Antarabangsa di The Hague, Belanda kerana republik itu akan kalah memandangkan perjanjian air itu tidak munasabah. They don't want to go to the World Court because they go to the World Court they will lose. So they don't want to go to the World Court because to go to the World Court you must have agreement from both parties. Bagaimanapun jelas beliau, kedua-dua negara akan duduk semeja untuk membincangkan isu tersebut. Minggu lalu, Tun Dr. Mahathir menggesa rakyat Johor bijak memperjuangkan isu eksploitasi oleh Singapura terutamanya isu harga air murah yang dijual kepada negara itu. Perjanjian air Johor-Singapura yang berakhir pada 2061 memberi hak kepada Singapura untuk mendapatkan sehingga 250 juta galen sehari air mentah dari Sungai Johor. Singapura membayar 3 sen bagi setiap 1,000 galen air mentah dan menjual semula air terawat kepada Johor pada harga 50 sen bagi setiap 1,000 galen.